Baik, Alhamdulillah kita kembali bersama di Rampai Pagi untuk pertemuan pada hari ini ya, di Rampai Pagi menemani Auda bagi Auda yang pada ketika ini mungkin masih lagi bersarapan. Jadi selamat pagi kita ucapkan, pilih sarapan yang betul ya. Kerana tenaga tersebut kami perlukan untuk Auda dapat menggunakannya dengan sebaik mungkin hingga ke hujung petang ini nanti ya. Baik, segmen Astrawani kita. Kita ini akan membincangkan mengenai dengan sastra dan pembangunan negara. Jadi apakah antara penjelasan dalam segmen Astrawani kita ni pada hari ini, dan kita bersama tetamu undangan yang sudah pun bersedia, iaitu salah seorang setiausaha satu Astrawani, itu Tuan Haji Muhammad Hussein bin Abdul Rahman yang sudah pun bersedia bersama kita. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat ya? Ya. Alhamdulillah. Batuk sikit. Maklum saja Tuan, kalau keadaan cuaca panas terik. Itulah. Jadi kami harapkan habis kita jangan juga lupa untuk minum air keram ya. Baik, untuk ruangan kita pada hari ini Tuan, sastra dan pembangunan negara. Jadi kalau dilihat juga sebelum kita ni dapat bincangkan soal sastra dan pembangunan negara, Tuan Haji juga adalah setiausaha pertama Astrawani yang akan mengikut khabar kami, akan ikut mengadakan mesyuarat agung juga. Mungkin dapat dijelaskan Tuan. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mula-mula di kesempatan ini Astrawani mengucapkan kepada penonton atau khalayak di sana selamat menyambut Hari Kebangsaan yang ke-40 ya. 40 tahun. Baru seminggu. Jadi ada dua masalah. 40 tahun memanglah agak lama juga, pasal dulu saya pun kerja di RTB. Masa 1 Januari 1986 saya bertugas directing di OB1. Masa pemeriksaan kehormatan. Begitulah. 23 bulan relax sikit saya penonton. Baik, itulah ya. Cukup menarik juga perkongsiannya, di mana akan ada mengadakan mesyuarat agung ni Tuan ya. Nanti. Jadi untuk seterusnya, bagaimana pula dengan Astrawani? Apakah dia maknanya sebenarnya? Ya, Astrawani sudah banyak kali kami beritahu kepada penonton bahawa Astrawani adalah salah satu persatuan NGO yang agak lama juga tertubuh di Brunei. Mula pada tahun 1962 ya. Kegiatan kami, core business kami ialah 3 bidang, sastra, budaya dan bahasa. Jadi itu jadi core business kami ya. Jadi itulah sejak tahun 62 itu kerja kami itu mengenai 3 perkara ini. Baik, itulah ya. Betul ya. Ataupun dikongsi sama. Bagaimana pula dengan ahli jawatan kuasa tadbir Astrawani Tuan? Ya, setakat ini alhamdulillah, tapi kebanyakannya orang tua-tua. Banyak orang tua-tua. Kalau dapatlah kami mengundang pada orang muda kan. Orang tua ini kira berpengalaman lah. Banyak yang memegang anugerah Sirai Awards, jadi guru cemerlang, dan yang baru-barunya sebagai duta bahasa. Ketua kami, ketua 1 sebagai dilantik sebagai duta bahasa. Itu dah yang kami telah buat dan laksanakan giat dalam 3 perkara, dan baru-baru ini kita juga sempat untuk mengadakan peduli Palestin ya. Bagi mengutip tabung kewangan rakyat Palestin. Jadi kita telah mengadakannya dalam beberapa minggu yang lepas lah. Oh, baik, alhamdulillah ya. Itulah ya, Angkatan Sastrawan dan Sastrawani ya cukup aktif dalam bidang-bidang ini, bukan hanya setakat sastra tapi juga aktif baru-baru ini Tuan ya, dalam usaha mengisi tabung kemanusiaan rakyat Palestin. Itu seterusnya mungkin ada soalan. Jadi kita juga ingin mengetahui, mungkin boleh diterangkan lebih lanjut kedua aspek yang Tuan sebutkan sebentar tadi. Ya. Ya, mengenai apa tadi? Nanti lo. Baik. Ya, sastra dan pembangunan negara. Itu tajuknya tu terlupa pulang saya. Terlari. Jadi sastra ini ada kaitan dengan sastrawan lah, manusia kan? Manusia. Dan dia lebih bercorak kepada mengebeling pemikiran lah. Kita ni bila kurapan mengenai sastra misalnya, kita tidak nampak seperti
ya benda-benda di depan kita, kamera dan sebagainya. Anda dah nampak benda dalam bentuk fizikal. Tapi sastra ini berbentuk roh. Kekuatannya roh. Mengembeling. Misalnya, semasa Hari Kebangsaan baru ini, popular, ada sajak diklimasikan kan. Jadi itu sebagai tanda di mana kekuatannya di sana. Jadi apa juga acara-acara yang dikendalikan semasa acara itu ada rohnya, ada semangatnya. Dan di sanalah kekuatannya sastra itu. Alhamdulillah ketua dua kami, Awang Haji Jawai bin Haji Ahmad, berperanan di sana mengumandangkan sebuah sajak kalau silap. Yang dikarang siapa nama pengarangnya? Smadika apa namanya? Orang lain lah. Tapi dia yang mengumandangkan puisi itu. Baik, cukup menarik. Bagaimana pula dengan seterusnya pembangunan negara berkenaan kaitannya dengan sastra Tuan? Ya, ialah apa-apa juga perkara yang dalam kita lihat pembangunan negara kita ni kan, hospital, sekolah, universiti, lapangan terbang, pelabuhan dan sebagainya. Ini ialah aspek-aspek fizikal. Tapi kerohaniannya tu juga penting. Misalnya kita bina sekolah atau hospital, cuma sekadar hospital saja. Betul. Tapi kalau tidak ada rohnya itu, ia tidak akan berkembang sebagai satu pengembangan kan. Jadi kita perlu roh di sebalik fizikal. Sama juga macam manusia kita ni kan. Manusia kita ni ada roh, kita ni ada badan fizikal. Bila kita ni meninggal dunia, badan kita ni masih ada, dikuburkan. Tapi roh sudah dicabut. Itu. Sama juga dengan benda-benda lain dalam fizikal ni. Mesti ada kegunaannya, sesuatu yang di belakangnya. Di sinilah sastra berfungsi kan. Di sinilah sastra berfungsi. Dalam apa dia bentuk sastra, sama ada sajak kah, gurindam kah, pantun kah. Jadi ada penekanan di sana. Betul. Untuk kemajuan negara. Baik. Okey, itu dia. Dan juga kita ingin mengetahui tadi pasal pembangunan itu sudah kita ketahui dan juga mungkin tadi ada Tuan menyebutkan mengenai dengan aspek kan. Mungkin boleh diterangkan lebih lanjut lagi tu. Apa tu? Aspek seperti mengenai dengan yang telah pun dikongsikan mengenai dengan sastra kedua Tuan, aspek sebetulnya. yang Tuan Ya, sebutkan. itu mesti ada gabungan dua di sana kan. sana. Ada gabungan dua perkara ni, perkara roh dan perkara fizikal. Kalau kita ni kadang-kadang melihat keadaan di Brunei kan, kadang-kadang apa tu apa peranannya? Misalnya peranan Dewan Bahasa. Ia kuatnya bahasa, budaya dan sastra. Apa kegunaannya? Jadi itu kekuatan diorang di sana, memberi roh pada apa juga kegiatan. Bukan Dewan Bahasa saja. Ya. Kementerian Halal Agama misalnya. Semua jabatan dalam Kementerian Halal Agama. Ada istiadat misalnya, dari segi budayanya. Ada memberitahu di sana kan. Museum, pusat sejarah, jabatan arsip. Jadi semua ni ada peranannya. Kalau tidak akan dibina. Jadi untuk kemajuan negara itu dah di sana kekuatannya. Okey, itu yang dimaksudkan ya. Jadi di sini Tuan, Tuan tadi mengatakan sastra itu berkaitan dengan sastrawan, iaitu manusia yang terlibat dalam dunia sastra. Macam mana sastrawan itu dikatakan menyumbang dalam pembangunan negara? Itulah ia dalam apa juga bentuk sastrawan ini ia akan berkarya. Ia semacam menulis, ia akan membuat persembahan-persembahan dan dari sanalah memanglah kadang-kadang orang dah faham apa pengertiannya itu, tapi dari satu segi memang itulah hasratnya tu. Ketani sastrawan menulis buku misalnya, buku itu akan hidup sepanjang masa dalam pembangunan, selari dengan pembangunan negara kan. Mengenai dengan sejarahnya dan sebagainya. Jadi selari juga tu. Jadi di situlah ada kaitan antara sastrawan dan juga pembangunan negara. Tadi indah cuma berpandukan kepada benda-benda fizikal saja.
mesti ada nyawanya tu. Nyawanya tu penting. Jadi sebenarnya sastrawan ini memang diperlukan untuk menghidupkan apapun juga, kerana sastrawan inilah yang membawa roh berkenaan untuk mencapai tujuannya. Bila menyentuh tentang tujuan, sebelum kita ni berehat ni tuan, saya ingin mengajukan satu pertanyaan juga. Bila menyentuh tentang wawasan 2035, ianya ada menyentuh mengenai dengan rakyat, menjadikan rakyat di negara ini berilmu dan berpelajaran. Bagaimana dengan pandangan tuan mengenainya? Ya, 2035 lah. Ya. Dari Bata, kalau cuba kira. Dan 11 tahun lah. Kurang betul. Kurang lebih 11 tahun lah. 11 tahun. Jadi barang-barangan ni, kata ni, mesti kerja laju di masa ni kan. Betul. Pasal apa? Katakan dalam segi pendidikan lah, misalnya kan. Misalnya itu pendidikan. Kata ni, mahu rakyat, salah satu daripada nilai yang dalam wawasan itu adalah rakyat yang berpendidikan dan pengetahuan. Jadi itu target kerana biasa. Tapi kata ni make sure bahawa sekarang ni memang itu target kata ni. Tapi bila kata ni bergerak ke arah itu, target tadi pun bersasar juga. Naik lagi. Jadi maknanya kita mesti laju selangkah atau 2 langkah lebih maju daripada apa yang kita buat sekarang tu. Supaya sasaran kata ni dapat dicapai. Kata ni macam apa ni? Ada permainan kadang-kadang di funfair kan, moving target lah. Moving target. Jadinya mesti kata ni laju memistarat tu. Kalau tidak, moving target itu tidak akan dapat, kurang dicapai lah, tak boleh dicapai. Itulah, lain juga, banyak lagi dalam wawasan itu kan. Bukan saja aspek pendidikan, kemajuan dan sebagainya kan. Jadi saya ambil contoh sebagai pendidikan saja. Jadi itulah, ingati ia ada moving target tu. Dan ini mesti kita laju. Ini 11 tahun ini lagi nilai patah. Mudah-mudahan umur panjang lah dapat melihat. Pejam cilik 11 tahun sudah, 2035 sudah. Tapi mana tujuan kita ni, mana hasrat kita ni, mana wawasan kita ni. Jadi itulah yang akan dapat kami bawakan kepada habis kita pada hari ini, yang membuka minda kita ni untuk sama-sama berfikir peranan kita sebagai sastrawan ataupun juga peranan kita yang mempunyai roh untuk menggerakkan pembangunan negara berkenaan. Sebelum itu sebelum kita meneruskan lagi Astrawani ini, kita akan berehat seketika, kembali selepas ini. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Ya, kita kembali lagi bersama di Rampai Pagi, Sastra dan Pembangunan Negara untuk soalan seterusnya tu. Tadi memang banyak bercerita mengenai dengan tajuk yang kita bincangkan pada hari ini, Sastra dan Pembangunan Negara. Tapi ada juga setengah mereka yang berpendapat di sini. Jadi maafkan saya ni tuan. Jadi ada orang kata-katanya sastrawan ini bagaikan syok sendiri. Jadi bila mereka menyampaikan sajak mereka saja yang tahu isinya dan makna sajak itu, kami ini macam mana? Jadi apa komen tuan dalam hal ini? Benar je tu. Memanglah ketadian ni dalam masyarakat ia ada berbagai manusia. Ada yang punya latar belakang pun berbagai-bagai kan. Bukan just orang semua itu tahu mengenai sastra. Ada yang dari segi orang jadi engineer, medical dan sebagainya. Memanglah dari dulu ada setengah golongan sastrawan yang mencipta misalnya sajak kabur. Kabur benar, payahkan dipahami. Tapi diorang mencipta, memberikan satu kepuasan. Pasal hasratnya sampai melalui sajak kabur ini. Tapi jangan khawatirlah bagi halayak ramai sekarang ini. Seperti juga perkara lain, barang ini dinamik, bukan statik, bergerak. Dan baru-baru ini ada tata cara penulisan baru, dipanggilnya puisi esei. Gabungan puisi dan esei, sajak dan esei. Esei ini fakta kan selalunya. Betul. Jadinya bila ada gabungan ini, maknanya orang ramai yang biasa-biasa baca laporan, jurnalnya itu, ia akan tahu, tidak lagi ada kabur tu. Pasal apa?
Puisi esei ini ada footnote, apa tu namanya, nota kaki ya. Di bawahnya tu. Nota kaki dan ia bersama pada fakta. Jadi tidak mungkin orang itu tidak faham sajakan itu. Pasal ia berkait dibandingnya puisi esei. Ini mula berkembang di Indonesia dan di Malaysia, dan kata ni pun di Brunei ini kan mula-mula berkembang dari aspek itu. Jadi pembelajaran mengenai sastra itu inilah sekabur yang dijangkakan lagi dulu tu kan. Mudah-mudahan dari kabur kalau diorang belajar. Ini lagi payah. Lagi payah. Kalau dia kabur itu. Jadi maksudnya kabur di sini sajak-sajak dihasilkan, tapi orang kurang memahami apa sebenarnya yang ingin disampaikan. Pasal ia banyak simbol dan bagai-bagai kan. Kadang-kadang barang itu bukan dalam arti yang literal. Ialah bila dikatakannya angin, mungkin apa yang katanya sedut itu. Tapi angin bagi diorang mungkin lain. Betul. Jadi itu dah. Itu sajak kabur, tapi sekarang ni ada footnote. Ini dapat lari fakta kan. Bukan Angin, saja angin bukan itu kabur. Angin kalau taruhnya footnote ialah maksudnya? unsur dalam atmosfer. Berapa persen anunya apa ni? Oksigen apa semua sekali. Jadi fakta. Jadi itu dipanggilnya puisi esei. Baik, ada penerangan ni sebenarnya. Betul ya. Baik, tadi Tuan ada menyentuh mengenai dengan semasa sambutan Hari Kebangsaan 40 tahun yang 4 dekad ini ada penampilan istimewa daripada pihak Astrawani sendiri. Ada bacaan, persembahan baca puisi yang mana dicipta oleh Mahadi Tuan ya. Ya, Mahadi. Jadi mungkin ada antara komen daripada Tuan sendiri. Iyalah, ada saya kata tadi bahawa sajak itu dicipta oleh Mahadi ya. Tapi dipahami dan digayakan oleh Awang Jejawai ketua dua. Di mana ia faham mengenai isi itu. Dan Andi ialah latar belakang roh kepada semua persembahan. Sama ada tatu hari itu kan, sama ada tatu payung terjun dan sebagainya. Kemudian tarian-tarian, persembahan-persembahan, perbarisan, mengangkat bendera besar dan sebagainya. Kalau tidak, cuba tak kata ni angkat bendera besar. Apa bendera besar itu sebenarnya? Ataupun bendera sehelai bendera. Cuma sehelai apa? Sejenis peracanya orang Brunei. Tapi ada nilai roh di sana. Kuning putih itu ada pengertiannya. Dan itu kita ni mesti hormati. Sebab itu anak-anak di perbarisan melambai-lambaikan. Diajar bahawa di sana-sana bendera ni penting. Kita ni kadang-kadang sambil lalu melihat bendera itu. Tapi kalau kita ni pernah ke luar negeri, nyaman rasanya di depan kita duduk dengan masyarakat umum. Ada bendera Brunei itu letak depan tu. Bangga rasanya. Sama juga kalau kita ni dalam sukan naik bendera ke atas. Betul. Di atas sekali. Nombor 2, nombor 3. Pertama. Jadi bangga kalau dia rasanya macam itu kan. Betul. Itu tah rohnya itu yang ada dicipta di sana. Baik, cukup menarik Atul. Bendera ada berapa warna tu? 4. Ya. 4 Warnanya? kan? Ya. Kuning, betul. hitam, putih, merah. Betul, salah. salah betul ya. Kuning, putih, hitam dan panji-panji berwarna merah. Bermakna bendera tersebut ada 3 warna ya. Jadi dan panji-panji berwarna merah. Jadi itulah ya sedikit pendekatan bersama Tuan untuk pengetahuan habis kita. Anak-anak khususnya ya pengungsian ini pun juga saya pun baru tahu juga dikongsikan oleh jadi panji-panji dah dikategorikan lah. Tidak dikategorikan kerana ia panji-panji. Jadi bendera berwarna kuning, putih dan juga hitam. Ya, mengenai bendera tadi tadi melihat masa Hari Kebangsaan itu. Sudah diumumkan di radio televisyen pasang bendera untuk meraihkan. Tapi ini kan di kampung-kampung itu ketua kampung mengagal lagi pasang bendera. Jadi kata dia supaya rakyat faham sesuatu. Kalau kata dia ada roh kebangsaan, kata dia sendirinya ikut serta tu. Apa juga barangkali dalam setahun 2 kali masang bendera ni. Hari Kebangsaan, Hari Keputaran Kepada Yang Maha Mulia. Betul. Juga Sri Baginda Sultan. Jadi sebetulnya kita perlu ada roh, tidak perlu menjadi seorang sastrawan, tapi perlu ada roh untuk Ketani menghidupkan negara Ketani. Negara Ketani itu kan pengenalan Ketani. Itulah siapa lagi kalau bukan kita. Ketani beraja, ada raja. Betul.
Orang lain daripada payah tu. Betul. Bukan diangkatkannya. Betul. Kita ni suka tah mungkin kumpulan bulan ni. Kita ni membeli baju apa semua. Tapi bendera kita ni sendiri dah ada dalam rumah. Jadi itulah ya kesempatan dikongsikan oleh negara kita ya. Menyentuh juga dengan soalan terakhirnya tu ya. Silakan. Baik, mengenai dengan bendera yang tuan kongsikan tadi, kaitan dengan sastra dan juga roh dan semangat kenegaraan berkenaan ya. Lagu bendera berkenaan. Mungkin dapat tuan terangkan. Ini lagu lama sudah ni ya. Kalau kira bila orang membawa bendera besar tu dikemundangkan lagu bendera. Bendera kita cuba kita semak balik liriknya tu. Ia adalah satu kekuatan, satu semangat supaya kita tadi menghormati bendera kita tadi kan. Itu tu antara lagu-lagu di samping lagu-lagu baru yang berkumandang tahun ini, alhamdulillah banyak lagu-lagu baru. Saya kagumlah orang-orang muda kita ni mencipta lagu-lagu baru, lagu-lagu bersemangat. Kalau orang tanpa semangat ni kenegaraan dia akan tercipta. Betul. Jadi itu dah yang kita utamakan. Bendera kita ada tu lagu-lagunya. Baik. Yang penting bagi kita ni, kalau kita ni kita ni orang RTB, saya pernah kerja di RTB. Bagilah peluang sedikit bagi kredit siapa ni. Siapa yang di bawah tu. Jangan terlalu laju bah. Ni orang laju. Laju memberikan kredit itu. Misalnya di kampung air. Siapa mencipta kampung air? Betul. Pihin kita ni tu, Pihin Mazin. Jarang melihat anunya kreditnya. Kena lakukan, kena ciptaan anunya cara baru. Cara baru bagi kredit johan orang lama. Jadi sebenarnya supaya orang tahu siapa penciptanya tu. Jadi jelas oleh pendengar-pendengar ataupun mungkin juga ada pencipta-pencipta yang ingin belajar. Dan juga nampaknya tuan, kita pun berada di penghujung ya segmen kita. Terima kasih kita ucapkan kerana berkesempatan bersama kita untuk tajuk kita pada hari ini ya, Sastra dan Pembangunan Negara, membawakan kepada Auda bersama dengan Yang Mulia Tuan Haji Muhammad Hussein bin Abdul Rahman, Setiausaha 1 Astrawani. Ya. Dan nantikan lagi satu yang akan kita nantikan sesi wawancara kita selepas berita nanti. Apapun, ribuan terima kasih untuk Tuan dengan penjelasan yang dibawakan dalam segmen kita pada hari ini, Sastra dan Pembangunan Negara. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.